jujurnya saya malu Ustaz nak cakap. Mak saya, saya tak pernah selalu tinggi suara. Korang ajar. Kadang-kadang tangan tu macam nak naik. Tapi cik, saya ingat lagi tu mak saya. 4 bulan dia bawa saya dulu. So saya ingat bapak saya pun kejap renggang, kejap tak renggang. Semua-semua salah saya. Saya buat benda dia tak suka. Sebab saya tak ada akak, dia marah. Saya tahu. Dia cuma diam. Dia cuma diam. Tapi saya tahu dia marah sih. Tapi saya buat juga. Bapak saya kata saya jangan merokok, saya merokok. Bapak saya kata jangan mencuri, saya mencuri. Saya buat adik-adik saya kecewa. Adik-adik saya harap tinggi kat saya. Jadi saya ambil mudah. Saya tak tahu apa tujuan saya kat sini. Tak tahu Zat. Tujuan saya tak tahu. Saya tak tahu apa bapak. Bapak saya nak harap apa yang dia harapkan sesuatu. Saya tak tahu saya boleh bagi ke tak. Saya tak. Semua hidup saya ingat, saya ingat bapak saya tak pernah buat apa dia nak. Dia tak pernah jadi anak yang dia nak. Umpama macam sifat baik tu tak ada kat saya. Saya perlu ustaz, saya doakan awak. Kemudian nama awak nama yang sangat baik, sangat mulia. Allah sayang awak dengan akhirat. Allah sayang awak dengan akhirat. Kalau tak, Allah tak jumpa dengan kita. Nabi sayang awak, awak bukan calon-calon orang. Allah yang mulia awak Islam. Mak ayah awak sangat sayang awak. Dunia akhirat dia tak dapat nak luang, tapi dia sayang awak. Sebab tu dia hantar awak kat sini. Dia tak pernah, dia usaha sampai dia mati, dia sayang kau. Adik-adik awak pun sayang awak. Awak pun sayang mereka, saya tahu. Awak anak yang baik, awak dah besar, awak faham. Awak cakap tadi, saya tahu awak faham. Cuma awak tersalah jalan, tersilap. Awak lemah sebelum, tapi yakin Allah akan tolong awak. Jadi saya doa awak jadi anak yang baik. Bahagiakan mak ayah awak, dapat jaga solat. Anak yang baik dunia akhirat, Allah sayang. Mudah-mudahan Allah bantu awak dunia akhirat. Tak apa buat salah, yang lepas tu lepas, tak apa. Di balik ni azam, bahagiakan mereka kan. Tahu tak orang tahu harga mak ayah ni bila? Bila mak ayah kita dah terbaring, hari tu dia dalam jenazah.